Sekretariat UMNO akan mengumpul bukti secukupnya sebelum mengambil sebarang keputusan terhadap 7 pemimpin yang didakwa mengkritik parti secara terbuka. Naib Presiden UMNO Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata setelah semua bukti itu lengkap, ia akan dikemukakan kepada pengurusan tertinggi parti sama ada jawatan kuasa disiplin atau terus kepada majlis tertinggi. Saya serahkan atas kebijaksanaan Sri Sri Agong untuk mengumpulkan semua butiran terperinci terhadap individu yang disebutkan oleh beliau itu. Beliau mengulas kenyataan Setiausaha Agong UMNO Dato' Sri Tengku Adnan Tengku Mansur yang menyatakan satu jawatan kuasa khas sedang menjalankan siasatan terhadap 7 pemimpin UMNO berhubung kenyataan terbuka mereka yang boleh menjejaskan parti. Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid ditemui selepas menghadiri majlis pemimpin bersama rakyat dan taklimat isu-isu semasa di Kota Baru.